sekarang ini saya bersama dengan Liyana Jasmay untuk segmen 60 saat. Anak dia pun sudah menangis, so kita kena pantas. Okey. Kita mulakan dengan sekarang. Octagon ada berapa sisi? Kita ingat 8. Okey, betul. Gunung tertinggi di dunia. Gunung Everest. Betul. Gunung Everest terletak di negara mana? Nepal. Betul. Organ terpanjang dalam badan manusia. Usus. Nama watak yang dimainkan oleh Johnny Depp dalam Pirates of the Caribbean. Jack Sparrow. Betul. Siapakah pelakon utama dalam filem Titanic? Kate Winslet and Leonardo DiCaprio. Betul. Lima gegelung di dalam bendera Olimpik mewakili apa? Oh my god, that's hard. I don't know. I seriously don't know that. Okay, tak apa. Next question. Siapakah pengacara America's Next Top Model? Tyra Banks. Betul. H2O merupakan singkatan kimia untuk apa? Air. Betul. Nama mata wang Indonesia? Rupiah. Betul. Dan bersama, itu sahaja 60 saat daripada Liyana Jasmay. Macam exam lah.